Alright, Assalamualaikum. We are now recording Pocket English 1 Mei. How is everybody? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, good. Alright, good. How was your buka puasa, Mus? Mus, mute, Mus. Ifo, memang kita punya appearance macam ni. Yeah. Well, I saja nak test this immersion view ni. So, pasal tu kita keluar macam ni. Tapi you see each other kan? You see everybody right? Yes, yes. Yeah, saja dia punya view tu nampak cantik lah. Nampak cantik. I don't know what Rabi using handphone kan? Tengah sibuk masak tu. Unmute ke Rabi? Saya tengah basuh ayam. Tangan kotor je. Sorry. Rabi guna handphone kan? Ya, saya guna handphone. Okay, so dalam screen tu nampak apa? Nampak ada pak-pak lebay kat belakang tu. Okay, so tak nampak macam ada gambar-gambar atas dinding, tak nampak? Ada, tapi tak banyak lah. Bukan gambar background aku, tak. Dia punya view tu. So, Rabi tak nampak, Hanif tak nampak. Dan oh, guna handphone kot. Saya nampak gambar tu saja. Alright. Biasalah. Yalah. Alright, let's start. We are going to use the book. Rabi, oleh kerana dia potong ayam, kita jangan kacau dia lagi, tapi dia boleh dengar. Dan alright, because Hanif dia tangkap gambar page yang kita akan cover hari ni. So never mind, we'll start off dengan Hanif. Yeah, page 43. Yeah, page 43. Bus. Alright, could you read out the words in red? Bus. Okay. Business. Okay. Bush. Bush. Dalam bahasa Inggeris, bush. Bahasa Melayu apa eh? What's a bush? Bush, Semak. Boleh, can. Semak, boleh. Lagi? Presiden Amerika. Presiden. Melupa. Okay. Presiden Amerika, okay. Lagi? If I say that person has bushy hair. Serabut. Rambut dia serabut, mungkin can. Oh. Rambut dia macam, ya, salam. Rambut dia macam mat waktu dia tak potong lagi lah. Sekarang dia tahan lagi lah. I cannot see your face. Whose face? All of you, except mine. You using handphone, is it? Yes. You should use computer atau iPad, kerana I'm using Zoom punya feature baru, immersion. Okay. Immersive view. Immersion view ke immersive view? Alright, bush, business, bus. Okay. Bus. Practice us. Practice us. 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 Will you read out the words? Bus. Yeah. Read out the words. Practice us tu. Dalam buku yang... Oh, okay. Opus. Okay. Bogus. Right. Bonus. Right. Focus. Right. Humus. Right. Pious. Pious. Bukan pious. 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 Okay. Just. Us. Us. Pus. Pus. Das. Das. Fast.
just, lush, okay. Crush, right. Use, right. Fuse, right. Muse, usual, push. Right. What is dusk? D-U-S-K. D-U-S-K. Bukan nabuk eh. Kabus bukan? Kabus, D-U-S-T. Kabus. Dust is not really kabus. Orang selalu kata dust to dawn. Okay. Ni. Dust to dawn. Senja. Yes. Yeah. Dust ialah senja. Dawn ialah? Subuh. Subuh. So dust ialah senja. Kalau ni pitch black. Pitch black ialah dalam kegelapan. Oh, okay. Dia memang perkataan, dia berdiri atas perkataan itu sendiri ya? Dust je, senja. Yeah, dust is senja. So usually people use the word, contohnya, he works from dust to dawn. Kerja malam lah. Daripada senja sampai ke subuh. Hanif studies from dusk to dawn. Maksudnya dia tak tidur study. Banyak malam. From dusk to dawn. D-A-W-N. Dawn. Dawn, D-A-W-N. Betul. Bukan mati. Dusk to dawn. What? Dusk to dawn? Ke mana? Mus? Mus punya internet slow ke? Tahajud. Solat. Alright. What is bogus? O-G-U-S. Bogus. Rabi yang mesti jumpa orang-orang yang bogus ni. Palsu. Palsu. Nipu. Oh, same meaning for fake. Fake, yes. Same meaning for fake, betul. Yang opus memang confirm orang kena tengok dictionary. Apa dia opus? Kalau fraud, mesti fraud. Apa dia? Fraud. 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 Fraud, penipuan. Penipuan. Kalau fraud, fake, bogus, semua masuk dalam kategori yang sama lah. Opus, apa dia opus? Opus ni makanan Arab. Makanan laut. Ya, opus ni satu benda. Humus. Dia macam nombor. Nombor. Which one is it? Humus ah. Opus. Oh, opus. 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 Precomposition as the opus. Anip, kuat sikit. Dia terang di sini as precomposition or state of composition by particular composer. Usually order by date of publication. Opus ni is macam a music sheet, kertas yang ditulis nota-nota music. Yang ada garisan tu. Ya, yang ada garisan semua tu yang tiga-tiga tu. So itu opus. So it's like a script. Okay, opus ni. That's great. Humus engkau tahu kan? Korang tahu. Pious. Mana? Pious. P-I-O-U-S. Pious. Oh, pious. Ni Nur Muhammad lah. Alif. Nur
ni macam scholar. Eh, ya. Warak. Warak. Saya sudah warak. Tak ada kena-kena, tak ada kena-kena dengan Mat. Ada kena dengan Mat. Warak. Refer to religious people lah, Sifu. Usually yes, refer to religious people, yes. Scholar also kan? Scholar lebih kepada orang yang berilmu. Okay, so kalau dalam bahasa Arab tu ulama. Hmm. Dia tak semestinya pious. Padri boleh guna pious. Ya, maaf. Padri. Padri jaranglah pernah dengar seorang padri dipanggil seorang yang pious. Pious ni kalau ikut bahasa Arab kita ni warak. So pernah ke dengar seorang padri yang warak? Ajaran dengar. Itu adalah eksklusif untuk orang Islam lah. Mungkin, mungkin. Atau padri tak pernah dikenali sebagai orang yang warak. What's a fuss? F-U-S-S. Kekecohan. Kekecohan. Ya, yeah, fuss. So, kalau saya kata, Anip, most likes to make a fuss. Apa maksudnya? Cerewet. Dia suka cerewet atau dia suka buat kecoh? Buat kecoh. Right. Fuss. Lush. L-U-S-H. Subuh. Boleh. Selalunya dikaitkan dengan tumbuhan. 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 Pokok-pokok kehijauan, lush greenery orang kata. Lush green. Luxury. Bukan, luxury lain. Lush. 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 Ada dikaitkan dengan pokok-pokok lah, betul. Crush? Minat. Hanif faham crush minat. Hanif memang kan dia belum kahwin lagi. Hantam. Hard crush. Crash dan hancur, langgar. Crash lebih kepada hancur, dia bukan langgar. Langgar crash. Crash. Langgar crash. Crash hancur. Hancur. Macam ni. Patah hati. Itu Hanif. Atau Hanif ada crush terhadap awek tu. So maksudnya Hanif ada hati. Oh. Boleh. Boleh tak jadi patah kat situ lah. Di situ bukan masuk patah. Melainkan awek tu kata you crush my heart, you hancurkan hati aku. You broke my heart. Boleh lagi. Boleh letak selotip lagi yang tu. Oh. Bila kereta dah crash tu, hancur. Tu main people. Dia boleh jadi admirer juga lah kita sibuk. Apa dia saya? Boleh jadi admirer lah. Crush je lah, ya. Admirer, yes. I have a crush on her. I have a crush on him. Yes. Admirer. Ada hati. Irfan Jamali. Macam Anip dia ada hati dengan ramai orang. Tapi dia tak berani. Tak ada orang pun ambil hati dengan dia. Terus dia tutup kamera. What's a fuse? Fuse. Plug, switch on, switch off. Boleh, kan? Lagi? Ada maksud yang lain?
macam dynamite kan. Tahu apa dynamite? Bomb. Bomb-bomb. So, oh ni. Kan, kan dia punya tali yang kita letak api, lepas tu dia boom. Benda tu, tali tu. Okay tak? Oh. Kucun, kucun. Hmm, there you go. Muse. M-U-S-E. Ni interesting ni. Orang literature selalunya guna perkataan muse. Muse. Ni entertain. Entertainment. Hmm, tak semestinya. Oh, musician eh? Ya. Yeah, ceritanya muse ni seolah dia... berawangan. Dia dapat ilham. Ilham. Okay. Boleh. Boleh dari segi ilham. Atau sesuatu yang memberi orang tu idea terhadap sesuatu yang lain. Inspirasi. Inspirasi. There you go. Okay. Muse. Okay. So, kenapa? Who is yeah? Who is your muse? Oh. Inspirasi anda. Who is your muse? Matt, who's your muse? Tell me, sorry, Matt. You. Me, okay. Rabi, who's your muse? Apa muse? Rabi, Rabi. Rabi. Who's your muse, Rabi? Siapa yang masa? Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Ani, who's your muse? Sariman. You. Nanti rumah. Nanti rumah. Ni semua tak asuk punya geng. Okay. Tak asuk. Kami pun tak asuk. Mus, who's your muse? Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Yang lain semua tak asuk. Alright. Guess the sound. Mus, tolong baca. Mus lah. Ya, Mus. Mus. Busy. Abuse. Ambush. Ambush. Nimbus. Oh, silap, silap. Ambush. Abuse. Okay. Basker. Okay. Nimbus. Hmm. Robust. Very good. Rebus. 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 Rebus lain. Robust lain. Rebus. Rebus ayam tu dalam buat sup tu. Tu rebus. Alright. What's ambush? Serang. Serang. Serang hendap. Serang. Serang hendap. Serang hendap. Attack ialah serang. Ambush ialah serang hendap. Beza. Okay. Abuse. Abuse ni ditangkap. Mengabaikan. Mengabaikan abuse. Boleh. Abuse. Google ya. Mencabul ke? Ha? Mencabul boleh. Ni salah guna. Salah ataupun guna. Ataupun pusat amanah. Yes, pun boleh juga. Penyelewengan. Menyeleweng pun boleh. Kau abuse kucing kat rumah tu contohnya, Mat. Okay. So, yeah, boleh. Basker. Band of musician. Musician jalanan. Musician jalanan. Basker. Macam orang belajar lah. You know. Basking. Basking. Ini asal-usul perkataan dia. Basker. Orangnya basker. Aktivitinya basking. Nimbus? Nimbus. Benar eh. Refer to the cloud. Ya, yeah, awan. Sejenis awan. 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 Ya. Yeah. Robust.
apa? Mantap. Mantap. Jubah. Bolehlah, can. Yeah, strong. Kemantapan. Ha, kemantapan. Yeah. Kalau kita boleh bayangkan, kalau aku boleh gambarkan lah, Sabran tu orangnya robust. Wow. Lainnya. Sariman pun robust, tapi dia robust yang agak ekstrim sikit lah. Sariman. Orang yang belasa masuk buat je. Dia tak fikir dua tiga kali pakai buat je. Itu robust. Alright, next page. Boot. Alright, bacakan Matt. But. Butcher. Butcher lah, bukan butcher. Butcher. Mus, angkat tangan aku eh. Last one. Debut. Anip, sebut debut. Debut. Yeah, so dia tak sebut T tu, dia bukan debut. Debut. Bila jadi debut, itu tanda-tanda dia kataan Perancis itu, debut. Okay. What's a debut? Debut lah. Debut is referring for people who make a first career. Mm-hmm. Or first entrance. Performance. First entrance, first performance, betul, debut. Very good. Baca? Baca pula. Ni tukang lagi. Stephen Chow. Alright, so macam Rabi sekarang dia tengah potong ayam. Potong ayam. So dia butcher ke? Dia chika. Chika. Tak kau. Slaughter. Butcher selalunya dikaitkan dengan orang yang potong daging. Tapi kalau dia potong ayam pun dia masuk kategori butcher juga. Oh, okay. Butcher. Tapi kalau dia potong ikan? Buncit. Buncit. Kalau dia potong ikan? Fisherman. No. Fisher. No. Wah. Fishmonger. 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 Eh, lain. Terus, fishmonger. Gila monger. Alright. Itu taluk pada udang, ketam, apa dia? Itu masuk seafood lah. Yeah, fishmonger. Udang, ketam. Basuh lala je lah. Lala mongers. Lala mongers. Kau kiki lala. Dah sipu dah start pening kan tu. Kejap. Jangan lala mover. Okay. Alright. Anip, practice UT. But. Okay. Cat. Grab. Hat. Nat. Shoot. Shot. Rebat. Out. Goat. Tan goat tu je cakap slow sikit. Goat. Betul kan? Okay. About. Scout. Shoot. I mean shout. Shout. Stout. Stout ni ada macam hang lah. Stout. Kacang. Yang besar. Oh. Stout. Okay. Sambung. Put. Brutal. Kaput. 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 Wow, kaput. Input. Duty. Alright. So, apa dia gut? G-U-T. Berani.
Mak. Rani, Rani. Rani, Rani selalu dia dikaitkan dengan brave. Brave atau guts. Dia ada S hujung tu, guts. Usus. Gut tu sendiri adalah usus. Betul. Gut juga adalah satu aktiviti yang mengeluarkan usus. Contohnya apa yang Rabi tengah buat sekarang lah. Potong ayam tu. Okay, okay, okay. He is gutting the chicken. Chicken. Okay, dia tengah bersihkan ayam tu. So, itu namanya gut. Boleh? Boleh. Ribat. What's a ribat? Pondok. Ribut ke ribat? Ribat, sorry. Ribat. Ribat, membantah. Boleh. Yeah. Scout. Pasukan. No. Mengangkap, mengangkap. Pengangkap boleh. So, scout tu sendiri adalah satu PL. Apa dia? Dia macam soldier, macam master. Meninjau. Look out. Tawanan? Tinjau. Bukan tawanan. Tinjau. Scout, tinjau. Boleh? Boleh. Mana scouting ah? Yeah, scouting. Very good. Stout dah sebut dah tadi kan. Kaput. Kaput. What's kaput? KAPUT. Broken engine. Macam satu benda yang tak kuat. Tak ada guna lah. Rosak. Tidak berguna. Rosak. My car has kaput. Kereta aku dah rosak tiba-tiba. My radio has kaput. Radio aku rosak. Kaput. Okay. Duty. Khusus untuk apa tu? Kaput. Khusus pada barang elektronik ke ataupun selalunya dikhususkan kepada benda yang mekanikal lah, macam kereta, radio, peti ais, apa sajalah yang mekanikal. So bila otak kita, kahut tak boleh lah. Ya? Yeah? Otak kahut. Benda otak kahut. No, ni kaput, Rabi. Kaput. K-A-P-U-T. So dia tak ada otak kaput. My mind is kaput. No. My body is kaput mungkin. Penat sangat lah. You know, penat gila. Oh. My body is kaput. Boleh. Memberi gambaran yang kita dah letih gila lah tu. Duty. Anip. Duty yang ada dua maksud yang saya tahu. Maksudnya tugasan, tugas. Ataupun cukai. Boleh. Kan. Guess the sound, Matt. Ribat. Halibat. sorry. Butin. Butin. Halibat. Button. Okay. What's butin? Penunu bansen. Boleh. Pelita. Okay, it's sejenis gas. Butane adalah sejenis gas. Yes. Halibat ni kan? Ya. Halibat. Aku sendiri tak pernah dengar yang tu. Kena Google. Halibat. Marine fish. Northern marine fish. Oh, sejenis ni. Ikan halibat tu. Ikan halibat ni ikan sebelah. Okay. Aku tak tahu. Ikan sebelah tu. Alah, Sifu. Bukan halibat. Halibut.
saya biasa tengok Gordon Ramsay masak halibut. Okay. Dia terlepiang besar macam tu. Dia ikan dia isi di sebelah, sebelah lagi tak ada. Ah, okey. Ah, halibut. Boleh. Ni ada kisah tu, Mat? Dah, tak tahu, tak tahu. Jangan orang tua ni ada hati dia patah nanti, Mat. Yeah. Okey, okey, okey. Ha, betul tu, Ali. Alright, next page, 45. Mos. Koal. Call. Vocally. Okay. Calligraphy. Calligraphy. Alright. So now, straight to the point, kot. Hanif, guess the sound. Yeah. Scallop. Scallop. Bukan scallop. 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 Tadi kan Mat tadi sebut. Mat sebut lebih kurang. Ya, yeah, Mat sebut apa tadi? Kupah ke apa? Okay. Okay, Mat sebut tadi makanan laut. Halibut. Halibut. Sebelum halibut lagi. Kupah ke apa Han sebut tadi? Lalap. Scallop ni apa? Oh, macam apa dia? Diram ke? Bukan diram. Otak seribu. Orang Cina suka makan scallop di warna putih. Ah, otak seribu. Mussel. Kudia Rabi? Mussel. Mussel. Yes, very good. Ha? Tapi mussel warna hitam kan, Rabi? Ah, kupang. Ah. Itu kupang. Yang warna putih kot, kata seribu orang panggil tak? Ya, yeah, scallop ni warna putih. Betul tak siap? Jack. Betul. Kan? Dia macam ni, apa? Yang bancik suruh beli tu apa tu? Apa? Yang tu lah. Tu lah, apa lah. Itu tanda-tanda kita jarang makan. Ya. Ya, okey. Tata Ani akan tahu. Ya. Apa benda yang kita makan. Alright, next word. Typically. Typically. Typically, bukan typically. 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 Ya. Yeah. Maksudnya? Typical. Maksudnya? Macam orang panggil. T-shirt ke? Typical. Cliche. Cliche. Sama ke? Rabi kata apa? Cliche. Cliche. Bukan share. Cliche. Bukan cliche. Cliche. Typical ni bukan benda yang susah ke? No, bukan benda susah. Bukan cliche. Alright lah. Aku boleh setujulah dengan Rabi bila kata cliche tu kalau kita faham dari satu sudut. Biasanya, typically, biasanya. Kebiasaan. Biasanya. Bukan kebiasaan. Kita kata biasanya, kita buat ayat kan. Biasanya, so Mas Ali akan cakap typically, buat ayat yang sama. Ya. Okay. Biasanya, Hanif akan makan dulu sebelum mandi, contohnya. Okay. Ah. So typically, Hanif will take a bath before eating. Normally? Normally, yes, very good. Normally, typically, sama. Biasa. Hello, C-A-L-L-O-W. Aku sendiri tak pernah dengar perkataan. Ni, bunga lawang. Dia. Cinta mana? Bunga lawang. Aku sendiri tak tahu. I cannot imagine. Nanti, begini. Bunga lawang. Bunga lawang, bunga lawang. Sibuk. Alright, okay. Carrier ni daun bawang. There you go. Okay. So ni geng-geng makanan ni cepatlah korang eh. Bulan puasa. Alright. Raya tanya, apa yang bunga lawang tadi? Kalau kepada kelo. Kalau. Kelo. Kelo. L-O-W. Kelo. Okay, dia pun baru dengar first time.
Oh. Eh, dia punya birthday hari ni. Oh. Allah selamatkan. Happy birthday. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kak ayah dan cipu. Allah selamatkan kamu. Dia nampak dekat belakang tu cipu. Ada entiti yes tu. Thank you. Tak, ni dalam buku ni dia tulis tu kelo, so I sendiri pun tak pernah dengar. I tak nak. Another word for bunga lawang. Don't know. Okay, A-N-I-S-E is another word for bunga lawang. Sorry. A-N-I-S-E. Anis. Jangan sebut lawang. Kuat-kuat nanti hang punya bini kan apa sebut anis ni macam ngigau ke? Okay. Anis dan Hanif. So there's another. Oh, apa pula clove? Yeah. Clove. Cengkeh. Buah pelaga apa? Tiga serangkai. Ice lemon tea. Ice lemon tea. Kak Rini belajar pasal rempah hari ni. Ice lemon tea. Cardamom. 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 Day. The cardamom. Dogari. Karapole. Kari di. Aduh. Kari leaf. Leaf je. Thanks. Dalam kau orang. Okay, Sifu, last Sifu, what do you call? Ha. Ani. Sebut. Kau baca dan kau nak set. Okay. What do you call? What do you call an illegally park frog? Illegally. Toad. Why toad? Toad ni dia kodok. Yeah, tapi sini dia sebut toad tu kenapa? Sebenarnya saya tak faham pun benda ni. Kerana dia nak kaitkan dengan perkataan toe, T-O-W. Okay. Illegal park. Towing. Toad. Betul. Hmm. Kalau kereta tu illegally park, dia akan ditarik. Kan? So, hari ni dia macam lawak-lawak dalam English lah kan? Permainan bahasa, yes. Kita ni kira bijak lah Sifu. Okay. Next one. What do you call a cow in an earthquake? Milkshake. Ooh. Hi, milkshake. Milkshake. Ya, lawan milkshake. Chocolate green lah. Kan lembu, lepas tu kan digoncang sebab earthquake tu. Kan lembu kan ada susu, so milkshake lah. Susu goncang. Ya, at least saya try. Tak, aku faham. Tapi most tak faham-faham lagi milkshake tu apa. Rasanya dia tak drink. Pernah minum tu. Dia tak minum susu. Milkshake. Susu lembu macam ni. Milkshake. Ini aku punya favorite tu. Okay. Next. What do you call blueberries playing a guitar? A jam season. Session. Bukan season. Session. Session. A jam session. Why dia sebut jam session? Kenapa itu yang Jamming. Jam. Blueberry. Flavor. Very good. Yeah. Okay. Pandainya Mus. Next one. What do you call a pony with a cock? A little horse. Why dia sebut little horse?
Because poni, it always poni tu kaldai kan? Apa dia, apa dia? Poni tu kaldai? No, poni, poni kaldai ya. Ah, dong. Poni tu. Jaja. Kaldai tu donkey. Kaldai donkey. Ya, yeah. Anip, poni tu apa? Yang kata kuda ada tanduk. Ada tanduk. Oh, itu unicorn. Unicorn, dia tu unicorn. Ya, My Little Pony. Anak saya biasa tengok. Dia tanduk je ni lah. Anak Rabi pun tahu. Dia tanduk je ni. Nampak sangat kami lebih teruk pada anak Rabi. Betul lah. Hari-hari My Little Pony. Atau kuda sawah? Tak. Kuda, okay, kuda kecil lah. Kuda padi. Mana ada kuda sawah? Kuda padi. Hanap pembetul pun. Jadi ni lah. Kuda sawah. Kuda padi. Astagfirullahalazim. Kuda sawah. Donkey adalah kaldai. Yang ada tanduk yang Hanif abang tadi tu? Unicorn. So, kenapa dia sebut a little horse? Kerana H-O-A-R-S-E, horse. H-O-A-R-S-E adalah suara yang garau. Suara yang cakap ni dah cakap banyak. Dia bunyi macam mana? Hauslah. Kering dah lah. Kering lah. Horse. Nama punya horse. H-O-A-R-S-E. Okay. Di sini H-O-R-S-E memanglah kuda. So, itu lain sekali lah permainan bahasa di sini. Okay, last one. What do you call a meditating wolf? A werewolf! A wolf already away. Ah. Well, dalam bahasa permainan bahasa lain sekali, werewolf, W-E-R-E. Yang serigala jadian. Serigala jadian, betul. So this ini dia saja nak bagi permainan bahasa bila dia kata meditating wolf. Meditating ialah wolf yang serigala yang buat meditasi. So dia aware wolf. Permainan bahasa. Seronok. Alan. Selamat. Lambat. Tak tahu mana-mana. Tak online lah. Nak tanya. Hari tu tengok posting Hakim, dia sebut Pink of Health. What is that mean? Sehat. Sehat lah. Pink tapi dia health. Macam simpulan bahasa lah. Ya, yeah, betul. Kerana Mak Saleh depa kan putih. So kalau putih sangat dia jadi pucat. Pucat tu maksudnya dia demam, dia tak sihat, pucatlah dia kan. Tapi bila ada mula merah masuk dekat muka tu, tanda-tanda mereka dah mula sihat. Okey. Merah tu dengan kulit depa putih dia jadi warna pink, dia nampak macam pink. Itu yang dia kata pink of health. Okey. Pink of health tu maksudnya sihat. Blushing lain. Blushing bila blushing dia malu. Bila dia malu. Ya. Yeah. Kita okay. Ni tak pernah nak tengoklah yang melainkan kok. Nak kot dia lebih cerah daripada semua di antara kita ni. Dia paling cerah. Mak boleh cerah. Hanif mana? Tak ada Hanif. Okey. Sabran langsunglah kita tak akan nampak pink of health. Abang Rabi tak tengok lagi Sabran. Nanti saya sending. Kita kena sabar waktu tu, dia jumpa. Tak, you kena tengok video dia nyanyi tu. Tengok video dia nyanyi.
ada timbang. Allahumma salli alaihi. Jaga. Kita orang jadikan dia alarm clock, Rabi. Oh, betul. Alarm clock. Ni catat dia kenalah. Confirm bangun pagi nanti. Ya, sejak daripada hari itu kami tak pernah tidur. Marah sabran. Okay, kita screenshot lo. Ifu, apa maksud ni? Dup. Apa dia? Dup. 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 Ha, yang saya, yeah. Oh, sorry. Dup. Okay. Dok dalam slang hari ini adalah kau ni terror lah. You know, you dope kalau slang hari ini lah. Okay. Oh, so I always see when Insta famous or influencer put their picture, then people comment lah, dope picture. Yeah. Macam tu. Terror lah, hebat engkau. Oh. Kalau dalam bahasa ni, syabas. Syabas, merah beta, syabas. Merah beta, syabas. Ni orang Amerika lah. Orang mama black ni selalu dia sebut, you dope. Okay. In fact, sekarang kalau kita dengar kan, kita saja dope, kita akan dengar goat. Ha. Good. Apa dia? Ambil. Great of all time. Yeah, so kita faham kambing kan, tapi most tolong sebut goat apa? Great of all time. Great of all time. Yeah, I always see people type it in UFC. Aku dulu sekejap pening, aku kena meninggalkan dengan keadaan ni. Goat. Short form. Rabi, you enterprise ke Senyum Berhad? Enterprise, okay. Right. Oh, okay. Yeah, tanya. Ada meters. Ada meters, okay. Okay. Nak sharing, kami dapat appointment dekat Unimed hari tu. Nak tanya Sifu, when people asking us about evaluation, so what is that mean? What is referring to? How do you evaluate the program? Maksud dia evaluation form tu lah. Yalah. The end of the program. Ya, itu sebahagian je. Kerana bila kita menilai program, kalau ikut teori Kirkpatrick. Ya, dia ada 8 level ke 6 level ke? Ingatlah, itu kena tanya Rudy lah. Ya, kalau you dah tahu dia punya teori dia. Macam evaluation form tu level 1. Oh. Level 1. Level yang terakhir ialah dia dan kita evaluate dia dalam dia keadaan dia sedang bekerja. Oh, okay. Kalau Sifu Izzah tak pakai langsung. Kerana Izzah berpendapat yang patut menilai program tu adalah HR, bukan kita. Okay. Si HR yang datang kepada kita kata ada masalah kan? Nak tahu masalah tu hilang ke tidak? HR yang patut tahu. Okay. Tak. Kita menyampaikan program tu berdasarkan kepada apa yang HR minta untuk menyelesaikan masalah mereka lah. Adakah masalah itu selesai atau tidak? Bukan pada kita. Pada mereka. Okay. So, Izzah akan mencatatkan nak tengok ada tak perubahan pada peserta atau tidak kena dikaitkan dalam appraisal staff tersebut. So, maksudnya perlu ditarik sekali masuk ke dalam penilaian seseorang tu. Okay. So Izzah akan selalu kaitkan. Izzah akan kata, when you want to evaluate, you have to evaluate through your staff assessment lah. Ada sebab kenapa staff tu masuk program tu kan? Yes. Bos dia yang suruh masuk kan? Okay. So bos dia yang patut tahu adakah program tu berjaya atau tidak.
kena tengoklah staff dia berubah ke tidak. Okey. Kita akan mengisi borang penilaian tidak menyatakan ada perubahan dalam dalam perangai dia. Boleh. Okey. Alright, so pergi bersembang dengan Rudy kalau nak faham ke Patrick. Okay, boleh, boleh. So, bila dia orang nak tahu dia orang punya ROI, tu, that's mean HR pun yang kena bagi. Ya. Yeah. See, ROI bermaksud, aku bagi kau duit untuk menyelesaikan masalah. Adakah masalah tu selesai tak? Berbaloi tak duit aku okay. bagi return on investment? Berbaloi tak? So, okay. So contohnya macam macam Mat selalu ngajar orang buat Facebook ad lah contohnya, kan? So orang tu keluarkan RM100 untuk keluarkan Facebook ad. Adakah daripada RM100 advertisement tersebut menyebabkan dia dapat RM200 keuntungan? Return on investment. That's called return on investment. Boleh? Boleh, boleh. Clear. Next. Adakah return of investment itu melepasi break even eh? Cuba. Melepasi apa? Break even. Tak dengar. Break even. Break even. Break even bermaksud kita tak ada keuntungan dan kita tak rugi. Padahal ya. So kalau kita keluarkan RM100 untuk Facebook punya advertisement dan kita dapat sales yang RM100 juga, tu maksudnya break even lah tu. Kosong-kosong. Okay. Bukanlah melepasi, maksudnya ROI bukan takluk pada break even lah. Ya, yeah. So kalau melepasi maksudnya dia untung, profit. Kalau dia tak melepasi, dia rugi. Return on investment ialah either ada dia untung atau rugi, itu je. Kalau dia return maksudnya dia untung atau dia break even. Boleh. Kalau dia tak return dia rugi. Okay. Next. Ya, aku tengok Mat ni dia tengah lapar. Okay, tu Sifu, kalau apa akan jadi kalau macam dia tak achieve dia punya ROI tu? Dia kena jawab kepada finance department lah. Oh. Kena tapi dia untuk contoh macam in case trainer dia tak ada terbabit kot. No. But you see the company atau HR tu need somebody to blame. Okay. So they blame you. Which is actually wrong. Tidak bermaksud, you know, problem seorang yang bertahun-tahun dia jumpa kita baru sehari itu dah boleh selesai problem tu. That's not fair. Banyak benda yang perlu come into play to ensure that the problem is solved. Kita ni hanya sebagai pencetus ke arah penyelesaian tersebut. Kita twist for them the tools, kita change their mind. Yeah. Spark the fire. Spark the fire. There you go. Siapa yang teruskan masukkan minyak tu supaya the fire still go on? HR. Atau boss dia. Atau rakan sekerja dia. Seterusnya. Everybody plays a role. Okay. Kalau I kepada staff boleh juga ya? Kalau staff tu adalah pada peringkat dia sedar bahawasanya dia masuk training tu atas dasar dia nak belajar sesuatu. Kalau dia masuk dalam kepala, dalam kepala aku dihantar oleh bos, dia tak fikir ROI. Right? Boleh? Boleh. Rabi, tunjuk muka dekat skrin tu sekejap. Tuan nak tangkap gambar. Kena. Tak. Okey. Cibo. Hai. Pispam. 1 2 Hai. 2.
Okay, thank you, Zipo. Immersion view ni. You see it, Matt? You must have guna handphone ya? Dah. Guna handphone. Macam rupa dia tak nampak. Immersion view ni. Okay. Yelah, handphone tak nampak. Tapi Matt nampak tak? Tak. Oh, you masih tak nampak? So, how come Mus... Mus nampak immersion view ni? Ni macam gambar maybe on the wall tak? Tak. Like a frame. Frame. Ya, yeah, frame gambar. Yeah. Alright. Anik. Yeah. Alright. Thank you very much everybody. Alright. Thank you semua. Jumpa lagi. Thank you. Next week, Ryan. Next week, insyaAllah. Kita tengok. Izzah akan selalu tengok lah siapa yang berminat. Baik. Hai, assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum.